Khusus ikan mas tuh kanon. Apa 9 kilogram? Bisa lebih tak? Hah? Sudah berat dah doi. Nong sa dia. Itong na samaron na rin pagi. Kaya itu kelombuan ada yang rai media. Nah, roy yang dulu nguti na siya abang siya sinas gor. Sinas gor. Di samping ni siya lisan. Charles merah dia. Rondu nut dongannya. Oh, di mana? Alah. Romindin. Oh, Karjolo. Sinamit ko lalo. Bab ko tong dia may. Pati ni Windy ni. Baru sekilo, potong kilo mah. Robi. Sendap setengah seperpang ni. Mana dapat ni? Sana sesuatu. Bawal. Mungkin dua, baru sakit tu bawal ni. Betul malung dulu ni pasti pas mau orang ni. Apa yang dulu? Buat ni apa yang dulu ni? Kasi sila lagi. Kita boleh. Oh, kurang ini dari. Terus mau ni ni. Ito, isa juga deh. Bisa juga dia. Ini kotan apa? Nas kerja bunyi dah. Amaru patok ni ah, oh manis le. Dah, kita mari punya tu macam. Bowling terkurang din. Oh, kan? Kan? Ini setengah tu. Nang ada saya gorang iraw ko ni. Ano le, kung naipas. Ano na suni di. Ano naipas. Ini mga takibon dito. Ang bathroom lah. Nah, limin din. Bawal na Ini ini. ba yan isang kita sunay. Dua baging sa kanya kasangnya. Ada. Ah, hala na.
Namin nag-share list dia dah. Allah, buta. Tap deh. Enggak. Halus. Oh, hana dapat di Marwan. Palat. Patin. Patin. Lah. Jumbo. Patin. Orang tay. 1 kilo. Sekilo.